Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Isa bin Sabu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada seluruh rakyat negeri Perlis dan kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga seluruh rakyat Malaysia sama ada berada dalam negara maupun di luar negara. Dan di samping itu juga saya mengalu-alukan kepulangan rakyat negeri Perlis kerana negeri Perlis menari raya ini. Cuma satu pesanan yang penting, berhati-hatilah di jalan raya. Maaf lahir batin.